studio pada hari ya. ini kita bawakan kepada anda semua graduan TVET. Walaupun ya. berjaya ya. menjadi seorang yang cukup hebat ha, ini ya. bukan biasa-biasa ni kerana apa yang bidang kerja yeah. dia tu uh -huh, uh -huh. dia saja boleh buat. Wah, wow, nampak tak oh, kan. Nampak. Jadi akan berkongsi um, berkenaan dengan pengalaman beliau sendiri uh, di studio dan kita bawakan kepada anda iaitu teknologis Nur Arifin bin Muhammad Arif selaku pengarah bahagian pengurusan latihan ibu pejabat Jabatan Tenaga Manusia Putrajaya. Ya. Yeah. Ya yeah, dan juga ditemani oleh uh, Encik Muhammad Hadi Asfar Ali Barun merupakan alumni at Tech Patuhai. Uh, Selamat pagi. Waalaikumsalam, warahmatullahi. Ya. Terima kasih kerana uh -huh. sudi pada hari ini kita nak mendengar kisah inspirasi uh -huh. daripada graduan TVET sendiri, alumni JTM saya kira kan. Uh, kita mulakan dahululah dengan uh, Tuan oh, Nur yeah. Arifin. Uh -huh. Kalau kalau saya difahamkan, Tuan sudah pun bekerja dalam bidang TVET ini sejak tahun 80-an lagi. Waktu yeah. itu kami belum lahir. Dah. Belum lahir, lahir. Dulu dengan sekarang, dari aspek um, tenaga kerja dalam bidang TVET ini bagaimana perubahannya daripada tahun 80-an sampailah sekarang dah masuk tahun 2025 Wow, soalan ni memang nak nak back to ya tak apa banyak yang panjang cerita Ini masa tuan untuk orang kata buat flashback throwback yalah terima kasih terlebih dulu saya ucapkan terima kasihlah kepada Selamat Bagi Malaysia menjemput dia ke Malaysia dan saya dapat hadir di sini macam saya maklumkan saya dah bertugas di dalam bidang TVET ni sebagai tenaga pengajar semenjak tahun 88 hampir 37 tahun. Kalau nak cerita tentang perbezaannya mm. memang ketaralah. Oh. Kalau dulu tenaga tenaga pengajar ni tenaga bergraduan kita ni okay. belum habis belajar lagi dia dah dapat pekerjaan lah dulu. Kadang-kadang oh. ada industri itu datang boleh cari final semester, pelajar semester akhir, dia akan datang untuk buat temuduga. Itu tahun 80-an, 90-an. Nowadays kalau ikut statistik sekarang ni hampir 65 pun 1% graduan kita mendapat pekerjaan. berbeza. Jadi yang berbezanya daripada dulu 80-an 90 ke 90-an hingga, 90 hingga ke sekarang ni yang saya lihat graduan kita ni kita kena equipkan dengan teknologi yang terbaru. berbeza yang dulu pada kita semua sektor ekonomi kita dulu berasaskan sumber asli. Sumber asli kita. Tapi sekarang TVET ni lebih kepada Uh, kita kena equip graduan-graduan kita ni dalam bidang IT, dalam bidang uh, emerging technology yang baru ni. Supaya mereka ni apabila uh, dia keluar, dia dapat menghadapi ataupun dapat bekerja dengan cemerlang dalam institusi yang dalam industri yang dia bekerja. Hmm. Eh, itu yang perbezaan yang saya nampak. Daripada tahun 80-an, 90-an sehingga tahun 2000 sampai tahun 2025. Hmm dugaan atau percubaan untuk melahirkan graduan yang berketerampilan hmm. uh -huh. yang memenuhi keperluan perindustrian sangat hebat. Kita tak boleh tunggu dah. Uh -huh. Sebab tu kita kena ikutkan dengan graduan kita hmm. dengan ilmu-ilmu yang baru, teknologi yang baru. Jabatan Tenaga Manusia menekankan setiap institusi kita kita ada 332, 33 buah institusi latihan jabatan tenaga manusia seluruh negara mesti memastikan sukatan silibus kita memenuhi keperluan industri dan pe, dan penglibatan industri dalam latihan kita pun kita kena perhebatkan supaya kita bukan syok sendiri melatih graduan oh. dalam bidang kemahiran. Ha yeah. eh, sebab tu setiap industri setiap institusi latihan kemahiran Jabatan Tenaga Malaysia memastikan kita bekerjasama erat dengan industri. Sebagai contoh saya beritahu yeah. dengan Proton mm. eh YB menteri kita YB Kesuma menekankan pastikan setiap institut latihan jabatan teknologi nusantara mesti bekerjasama dengan big brand. Oh, itu kita kena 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 respon dengan segera. Yang terkini kita bekerjasama dengan Proton, bukan Proton Holding saja tuan dengan puan. Kita bekerjasama dengan Proton Vendor, hmm. Proton EDA. Oh. Ini berlaku di kampus kita di di Melaka. Hmm. Sekadar ada dah akademik Proton, kita panggil Proton Institute sekarang. Oh. Dan yang yang terkini dengan Huawei. Mmm. Eh? Sebab tu kita kena leverage dengan industri ini. Kalau hmm. tidak di ti pergaduhan kita ni yeah. kita lahirkan mentah-mentah sendiri tau. Tak ada orang yang mengambilnya. Yeah. Sebab tu kita kena bekerjasama dengan industri terutamanya dengan jenama-jenama yang besar. Hmm. Supaya kita ni kekal relevan hmm. dan anak-anak kita yang keluar daripada hmm. institusi ini dapat pekerjaan yang setimpal dengan apa yang ya, dia belajar sekarang? Ya, ini buktinya. Ya. Ya, <laughs> ini yang kita bawa alumni kita ni. Ya, ya. jadi uh, dia pergi, boleh kongsi juga pengalaman ya. uh, alumni pada tahun 2012. Ya. Uh, ceritakan, uh, ceritakan juga pengalaman perjalanan, lah kan? uh, perjalanan pengalaman dan sebagainya. Ya, Assalamualaikum, selamat pagi. Hmm. Terima kasih uh, kepada tuan pengarah hmm. dan uh, warga SPM. Uh, perjalanan saya itu agak panjang lah kalau untuk diceritakan, tapi uh, saya bermula daripada kimpalan darat lah. Uh -huh. So minat saya daripada kimpalan tu saya bermula daripada ILP kemudian saya sambung ke diploma di Attack Batu Pahat dalam bidang kimpalan juga. Uh -huh. Tapi semasa saya belajar tu saya uh, berminat ke arah uh, kimpalan dalam air. Okey. So saya ambil dulu pengalaman di dalam industri. Uh, di sambil itu saya juga Mengajar di uh, pusat-pusat betawuliah uh, sebagai pengajar kimpalan, uh -huh. and then uh, barulah saya uh, dapat peluang uh, belajar di Sarawak Skill Miri uh -huh. untuk uh, uh, membuat sijil uh, SKM Mixed Gas uh -huh. uh, Surface Supply iaitu uh, bahagian penyalang komersil. Uh -huh. So dari situ uh, daripada alumni JTM sendiri hanya saya seorang saja memiliki ...sijil tersebut. Wow. So saya satu-satunya satu, -satunya satu -satunya lah. saya saja. Yang lain tu uh, Kaki Tangan kerajaan APMM, okay. uh, bomba, okay. uh, syarikat swasta. So saya berharap sangat sebab adik-adik uh, yeah. yang yeah. di luar sana uh -huh. uh, dapat juga menceburi bidang ni. Uh, bidang ni sebab yeah. yang baru-baru ni kita dengar pasal uh, uh, bidang Tivet. Uh, perempuan tu yang bekerja gaji dia. Yeah. Uh, puluhan yeah. ribu sebenarnya mm. uh, dalam bidang commercial <laughs> diving juga. Mm. Uh -huh. Kita tak perlu kerja di luar negara pun kita boleh dapat yeah. uh, gaji sebanyak itu. Yeah. Yeah. Uh, kita flashback sikit sebelum Hadi masuk ke ILP. Mm. PMR-nya bagaimana, SPM-nya bagaimana supaya oh. memberi ruang dan juga peluang yeah. membuka mata adik-adik yeah. kita yang yeah. mendengar ni. Perjalanannya uh, mungkin biasa, mm. mungkin luar biasa tetapi ia possible. Dia mungkin Datuk. semua banyak boleh dapat peluang. Kan? Mm. Mm -hmm. So kalau dari pendidikan dulu saya ini bukanlah orang yang pandai sangat uh, sekadar lulus saja. Okay. Uh, saya uh, PMR lepas tu saya sambung di kolej uh, di uh, sekolah teknik. Uh, masa tu belum kolej hmm. vokasional lagi. Hmm. Oh, saya, oh, sekolah teknik vokasional pada uh -huh. waktu tu. Uh, sekolah teknik saya belajar dekat Nibong Tebal. Hmm. Uh, Bahagian penyejukan dan penyaman udara. Hmm. Uh, tapi minat saya ke arah kimpalan, kimpalan? lebih lebih tinggi berbanding ya, ya. penyelidikan. sebab saya nampak bidang kimpalan ni hmm. di mana ada besi dekat situlah ada welding. Ya. Oh. Itu itu bermaksud kejayaan bukanlah hanya kepada menjurus kepada akademik sahaja. Maksudnya betul. kalau kemahiran juga kita boleh mendapatkan kejayaan ya, dari ya. aspek ya. berbeza. Ya, Dan sekarang ni juga kita kongsikan juga ...berbagai sijil yang telah pun oh, diterima. Ya, terima. hebat ni. Ya, wow, memang. So, Hadi. Ini uh, antara kejayaannya juga kan. Bila Hadi memilih ya. untuk menjadi uh, uh, apa uh, Well well the da dalam air ini dia hmm. merupakan satu kerja yang cukup berisiko, berisiko tinggi. tinggi bagaimana Hadi Betul. meletakkan satu keputusan dalam hidup bahawa ini yang Hadi mahukan hmm. walaupun ia cukup berisiko tinggi Ya semua orang tahu hmm. kerja ini gajinya tinggi tapi risikonya cukup-cukup tinggi hmm. hmm. macam Hadi uh, sebenarnya saya saya ada tanam dalam diri saya sebelum hmm. saya umur 40 tahun okay. saya nak uh, kongsikan ilmu saya yang di dalam air itu... kepada generasi yang baru sebab bahagian ni uh, kurang sangat generasi yang Betul. yang muda-muda ni hmm. untuk ceburi hanya lihat di media sosial tapi hmm. tak tahu macam mana nak ceburi so saya memang macam mana pun saya nak dalam hati saya saya nak tanam saya nak buat juga walaupun hmm. benda tu memang susah paling dalam berapa dalam pernah hmm. pergi untuk, untuk welding untuk setakat ni uh, 32 meter eh bukan hmm. welding lah uh, penyelam ni penyelam. dia uh, dia punya kerja apa saja kerja dalam air itulah kerja penyelam komersial. Okay. Hmm. Okay. So paling dalam dalam 32 meter masa wow. tu oh. ambil oh, uh, bot tenggelam. Oh. Hmm. oh. Dalam, hmm. dalam. Wow. Dia, bila bila makin dalam, dia safety stop tu mungkin lama. Betul. Sebab tu kalau awak terkurang safety stop hmm. kan ada risiko yang cukup yeah, tinggi yeah. nak yeah. hmm. ada dalam darah okay. boleh menyebabkan kematian banyak persediaan yang perlu dilakukan banyak. banyak, sebab tu kan? dia specialist yeah. dia kalau pergi luar negara ni tanah Arab ini memang mahal okay. oh, memang itu, mahal memang mahal tu mahal tu tu hari memang ya ya saya cukup berbangga bila saya mendengar kisah mm. dia Gus Bam sebab oh. saya pernah ada dalam industri tersebut Betul. dan saya, saya tahu kerja tersebut adalah kerja yang berisiko tinggi tak semua orang boleh Betul. buat Betul. tuan sendiri aspek pendidikan bidang apa yang tuan bermula pada tahun 1990 sekarang okay. uh, bagaimana pengurusannya dalam bidang TVET di Malaysia? Okeylah, saya masuk dalam TVE hmm. sebagai tenaga pegajah dulu. Hmm. Okey. Sebelum berada di posisi sekarang lah. Uh -huh. Saya dalam bidang dulu dikenali sebagai uh, maintenance, uh, dipanggil mekanik arm lah. Uh -huh. Sekarang ini telah tukar jadi apa ni? Uh, teknologi penyelenggaraan mechanical lebih kepada mechanical maintenance. Hmm. Itu kemahiran yang saya terima dululah. Uh -huh. And then peningkatan dululah. Saya pun dulu bukan cemerlang pun dalam akademik. Right? Uh, jadi masuk dalam sebagai tenaga pengajar sokongan. Uh -huh. Dan sehingga sehingga uh, jadi uh, apa ni sebagai pihak pengurusan. Jadi saya lihat benda ni dikongsi oleh alumni Adi ini tadi uh, kita nak mengeluarkan kepada semua anak-anak kita belia-belia di luar. Uh, kejayaan tu bukan atas sijil saja dia lebih kepada apa yang dia mampu lakukan terutamanya dalam bidang kerjaya masing-masing. Dia -masing. salah satu thing yang kita nak tekankan di sini. Dan ya, ya. saya rasa ini JTM memainkan peranan untuk memastikan belia-belia di luar sana uh -huh. eh yang tidak cemerlang dalam akademik sila datang ke uh, ke JTM. Uh -huh. Masuklah ke ILP, ke ATEX ataupun JMTI. Kita akan memastikan mereka tu mendapat kemahiran yang terbaik yang memenuhi kepulauan perindustrian negara kita. Wow. Itu yang JTM punya, nak jadi peneraju yeah. untuk melahirkan pekerja yang cemerlang dan terbilang dan dibuktikan hadis dan bukan hadis seorang saja. Ya. Ramai, Ay, lagi. Ya, ramai, lagi. di ya, ramai Kalau Kami saya nak bawa ni penuh ada. studio ah, ni. Penuh studio kita. Ramai, ah, ramai. Banyak rahmat nanti nak yes. nak buka. Uh, saya, saya rasa bangga lah. Ya. Yeah. yeah. Sebegini. Betul. Terutamanya anak-anak muda di luar sana. Hmm. Jangan jangan rasa putus harap kalau tak ada oh. apa-apa lagi. Yeah. Yeah. Pergi cari ada KPM tadi kita bawakan. Betul. GTM ada. Betul. Ada PK dan sebagainya. Ada Banyak peluang. Banyak sangat peluang. Stigma. jadi alasan untuk mendapatkan kejayaan. sebenarnya. kasih Tengok banyak kami sebenarnya kalau boleh nak mendengar cerita panjang betul lah. betul insya nanti, nanti kita akan bawakan lagi tetamu okay, tamu-tamu yang lain. Terima kasih banyak kepada teknologis Nor Arifin bin Muhammad Arif atau Haris, pengarah bahagian pengurusan latihan ibu pejabat Jabatan Tenaga Manusia Putrajaya. Terima kasih dan juga tahniah diucapkan kepada Hadi Asfa Ali Baharun iaitu alumni EdTech Batu Pahat yang sekarang bekerja dalam bidang yang cukup specialist special bidangnya. Ya. Tahniah dan juga terima kasih diucapkan kerana sudi berkongsi pengalaman anda uh -huh. pada hari ini okey okay. okay.